kalau saya tak mengamuk macam ni, kalau saya simpan marah saya ni, saya boleh jadi penyakit darah tinggi tau. Yalah, tapi kenapa tak pergi dalam ofis tadi? Saya tak naklah mengamuk dalam ofis tu. Saya takut ada yang mati nanti. Pilihan mak saya bukan saya. Ada pilihan awak siapa? Awak. Ada satu, ada seorang perempuan datang nak interview.